Saya nak mengalu-alukan kehadiran Profesor Madya TS Dr. Anwar Shah Bali uh, Profesor Madya dari Sekolah Perniagaan dan Ekonomi Universiti Putra Malaysia. Selamat datang Dr. Terima kasih. Alhamdulillah sihat. Ina. Baik, terus kita nak bincangkan berkenaan dengan pembentangan semula bajet 2023 ini. Pada awal sesi perbincangan ini, doktor, mungkin uh, doktor boleh berikan sedikit gambaran ataupun jangkaan yang boleh kita harapkan daripada hmm. pembentangan semula bajet 2023 yang akan dibentangkan oleh Yang Amat Berhormat Perdana Menteri juga selaku Menteri Kewangan kita. Okey Lina, kalau kita soroti semula apa yang berlaku ini merupakan pembentangan semula yeah. bajet 2023 yang telah dibentangkan tahun lepas Betul. Uh, pada bulan November tempoh hari. Uh -huh. Cuma perubahan yang berlaku antara tahun lepas dan tahun ini begitu ketara sebenarnya. Sebenarnya kalau kita mikir data daripada perkembangan ekonomi negara kita pada tahun lepas, yeah. kita dapati bahawa ekonomi kita asas berkembang agak baik tahun lepas, mm -hmm. iaitu suku tahun pertama 5%. Suku kau tahun kedua tahun lepas naik 8.9% mm -hmm. dan suku tahun ketiga naik 12 14.2%. Dan suku tahun keempat berkemungkinan kurang daripada suku tahun ketiga. Tapi secara puratanya, kita dapat menjangkakan ekonomi 2022 lebih daripada 8%. Okay. Dan kalau kita ambil kira kadar pengangguran juga, Rina berlaku penurunan tahun lepas iaitu pada bulan Oktober dan November kadar pengangguran kita adalah 3.6%. Mm -hmm. Dan kita ambil kira ini disebabkan oleh berlakunya pembukaan sektor ekonomi itu sendiri okay. yang mana bila ekonomi itu dibuka maka uh, lebih banyak peluang pekerjaan dicipta. Mm -hmm. Cuma isu dia Rina yeah. adalah bukan pekerjaan tu isu dia. Okay. Isu dia bagaimana pendapatan yang diperoleh itu dapat dibelanjakan dengan kenaikan kos sara hidup. Okay. Ini isu yang besar yang perlu dilihat oleh kerajaan mm. semasa pembentangan bajet 2023 ini yang mana berlaku kenaikan yang agak signifikan harga barang. Okay. Mm. Kalau kita ambil kira Rina, sedikit lagi ah mm. bahawa kita dapati bahawa berlaku kenaikan yang agak signifikan terbaru berlakunya kenaikan harga sayur tu sendiri. Betul. Yang mana kalau kita ambil data daripada salah uh, sebuah uh, surat khabar terkenal baru ni mm -hmm. yang menyatakan bahawa data daripada peniaga pasar basah di Kuala Lumpur tu yeah. menunjukkan dengan begitu jelas kenaikan harga. Contohnya timun mm -hmm. RM1.80 sekilo naik RM6.50. Tomato kecil daripada RM7 naik ke RM10. tomato medium daripada RM8 naik ke RM11. Yeah. Dengan kenaikan harga barang ni mm -hmm. menyebabkan berlakunya satu keadaan di mana uh, kerajaan perlu melihat sendiri kesannya itu sendiri. Okey, baik. Kalau kita lihat sebenarnya apa yang disentuh oleh Amat Berhormat Perdana Menteri yang mengatakan bahawa beliau memberi jaminan bahawa bajet 2023 ini akan memenuhi keperluan semua golongan rakyat. Ini yang dikatakan bahawa fokus utama adalah rakyat dan jika kita lihat semestinya golongan B40 ini sudah kita tahu bagaimana ia mendapat perhatian kerajaan sendiri. Tetapi dalam masa yang sama kabarnya golongan M40 tidak akan dipinggirkan kerana kerana tekanan ekonomi itu bukan saja dirasai oleh golongan B40 tetapi M40 yang mempunyai komitmen yang ada perbelanjaan harian seperti biasa. Bagaimana kita melihat dalam situasi ini, kerajaan perpaduan ini boleh mengembalikan kepercayaan kepada rakyat sendiri, Doktor? Okey, kalau kita lihat semula betul apa Rina sebut sebab asas dia pada ketika ini yang berhadapan dengan krisis semua pihak. Yeah. B40, M40 dan ada T20 yang telefon saya pun. Doktor, jangan lupa bagi tahu T20 pun ada masalah pada ketika ni. Ada ya, Doktor? Ah, ya, ada. <laughs> T20 pun ada yang kontes. Eh. Mm. Kita ambil kira sebab T20, entry level T20 adalah RM10,971. Di mana ada juga pendapatan T20 itu, rt t itu yang perlu diberikan perhatian. Yeah. Kalau kita ambil kira pembentangan bajet tahun lepas, uh, kerajaan sebelum ini telah uh, bersetuju atau telah membentangkan pengurangan 2% cukai pendapatan Bisa. kepada mereka yang berpendapatan antara 50,000 ke 100,000. Tapi melihat kepada perkembangan semasa Rina, ya. saya rasa saya saya rasa ada ada rasionalnya uh -huh. supaya kerajaan dapat meningkatkan pengurangan cukai itu daripada 2% kepada 3% kepada 50 mereka pendapatan 50 ke 100,000 uh -huh. iaitu iaitu M40. Okay. Bahkan saya nak cadangkan bahawa pengurangan 1 ke 2% pada mereka yang berpendapatan a uh, uh, setahun ya eh, uh -huh. uh, yang 100 ke 150,000 iaitu sebagainya dah T20 entry uh -huh. level sebab mereka juga amat terkesan. Sebab apa pengurangan cukai pendapatan ini bagus sebab dia akan membantu untuk disposable income okay. di mana ada pendapatan lebih atau wang lebih yang mereka boleh gunakan untuk menampung kenaikan kos sehari hidup itu. Okay. Itu salah satu cadangan yang saya rasa boleh dipertimbangkan semasa pembentangan bajet yang kawal B40. F40 dan juga T20. Okey doktor. Kalau selain daripada cukai ini, apa lagi mungkin strategi ataupun formula yang perlu dilakukan oleh kerajaan perpaduan ini untuk memastikan bahawa kelangsungan hidup ini dapat diteruskan. Kerana kita faham 2023 ini cabarannya lebih besar dengan jangkaan kemesetan ekonomi dengan ketidaktentuan ekonomi global ini pastinya ia akan memberi um, satu cabaran untuk semua pihak. Apa mungkin strategi dan juga formula asas yang perlu ada bagi kerajaan ini. Okey, kalau kita lihat uh, Rina, sebagaimana Rina sebut, uh, Bank Dunia telah mengunjurkan bahawa ekonomi global akan berkurangan daripada yeah. 3% yang diunjurkan turun kepada 1.7% saja. Bahkan ekonomi Malaysia juga berada pada tahap sederhana iaitu 4% saja. Uh -huh perkara paling penting yang saya lampak di sini adalah bagaimana mengurangkan kebergantungan barangan import. Okey. Sebab apa? Kita mengimport makanan uh -huh. 2021 lebih daripada 60 bilion. Okay. 2022 lebih daripada 70 bilion. Uh -huh. So bila kita nak kurangkan kebergantungan ni, maka uh -huh. kita perlu buat uh, production dalaman, okay. pengeluaran dalaman tu. Sebab itu saya ada mencadangkan di sini bahawa kerajaan boleh mempertimbangkan untuk menyewa tanah-tanah milik kerajaan uh -huh. untuk disewakan kepada mereka yang ingin membuat uh, pertanian khususnya yang berkaitan dengan sayuran tu sekali uh -huh. supaya internal production tu mencukupi salah satu sebab mengapa kenaikan harga barang ni berlaku okay. adalah uh, permintaan lebih tinggi daripada pengeluaran salah satu sebab so disebabkan itu bila kita mengimport kita bergantung pada orang lain kena uh -huh. sebab itu uh -huh. kita perlu memaksimumkan internal production supaya kita boleh mengawal harga barangan saya nak cadangkan bahawa kerajaan aa, memberikan perhatian untuk memberikan tanah secara sewaan kalau bolehlah Rina eh uh -huh. untuk setahun atau dua tahun sewa secara percuma. Okay. Selepas tu dengan progres yang baik tanaman berkembang uh -huh. maka boleh menyiwa kepada mereka nilah uh -huh. yang kedua. Yeah. So sampai masanya untuk kedai runcit setempat. Kedai runcit setempat itu perlu diberikan perhatian. So untuk memastikan bahawa sebab isu ni sekarang ni bukan sahaja isu berkaitan dengan Uh, makanan itu saja, makanan okay. production contohnya makanan restoran. Yeah. Tapi bahan mentah tu sendiri. So dengan adanya kedai runcit setempat yang diusahakan mungkin kolaborasi antara kerajaan juga koperasi. Dan korporasi itu dapat mengawal harga barangan kita pada hari ini. Uh -huh. Kedai runcit ini pernah diperkenalkan dulu sebenarnya. Ha, cuma pada ketika ini saya rasa sudah sampai masanya uh -huh. untuk memperkenalkan supaya mengawal harga bahan mentah. Uh -huh. Sebab kita bukan saja melihat pada barang makanan di restoran yang naik. Dan yang keduanya kita memang ada sekarang ini menu rahmah tu Satu inisiatif yang baik. Yeah. Cuma kita melihat sejauh mana pada long term tu, oh, Pada jangka masa panjang uh -huh. supaya dapat dikawal bahan mentah itu supaya ianya dapat menjadi lebih sustain benda itulah dan ia memungkinkan untuk kita tidak bergantung lagi kepada bekalan Betul. bahan import kerana kita melihat isu security makanan ini juga menjadi satu aspek yang utama Doktor. Yeah. dan bagaimana pula kalau kita nak sentuh dalam usaha kita cuba untuk meneruskan kelangsungan hidup golongan rakyat ini yang perlu diberi perhatian masa yang sama juga kita nak melihat sejauh mana daya saing ataupun kemampanan ekonomi kita nak bawa pembangunan negara ini pada tahap yang sepatutnya bagaimana mungkin kita nak mempersiapkan um, negara ini bukan sahaja untuk kepentingan rakyat tetapi juga untuk kemampanan ekonomi apa yang perlu diberi uh, perhatian dalam usaha untuk pemacuan pembangunan negara ini. Okey, okay. kalau kita lihat Rina, kita dapati perkara pertama yang paling penting adalah bagaimana kerajaan dapat mempertingkatkan pelaburan itu sendiri. Okay. Sebenarnya bagaimana wang itu dapat masuk ke dalam negara kita. Kita dapati mutakhir ni, uh -huh. kalau kita dapati syarikat-syarikat gergasi United States, khususnya syarikat telekomunikasi uh -huh. berlaku pembuangan pekerja yang agak ketara. Microsoft sendiri yang terbaru yeah. Zoom sendiri hmm. membawa staf ini menunjukkan bahawa terdapat trend di peringkat dunia yeah. berlaku pengurangan staf yang agak signifikan mm -hmm. khususnya melibatkan beberapa sektor yeah, okay. sebab itu pada ketika ini kerajaan perlu memainkan peranan untuk menarik pelabur-pelabur ini datang supaya dia dapat mencipta peluang pekerjaan mm -hmm. sebab pertamanya adalah kita dapati bahawa sekarang ini peluang pekerjaan itu walaupun saya seperti kadar pengangguran 3.6% tetapi pada tahun ini adalah tahun yang amat mencabar sebenarnya yeah. Untuk khususnya melibatkan peluang pekerjaan, uh -huh. dan bagaimana peluang pekerjaan itu dapat dicipta bukan saja untuk mereka yang berjawatan di sektor awam dan swasta, okay. bahkan kita melahirkan usahawan-usahawan yang dapat dapat berniaga dan memperkenalkan produk-produk terus ini. Pada pandangan saya kerajaan perlu membantu khususnya memberikan tanah seperti saya tadi yeah. memberikan ruang mereka untuk terlibat dalam kedai runcit dan sebagainya supaya mereka dapat diberikan peluang. Satu lagi perkara penting. Uh -huh. Kita tahu bahawa harga komuniti khususnya getah jatuh pada ketika ini. Ya. Yeah. Dan kesan yang ketara di mana bila harga getah jatuh di mana pekebun pe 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 kecil dan juga uh, penoreh getah sekarang ini berhadapan dengan right kesukaran. Yeah. Sebab itu selain daripada kerajaan memberikan bantuan tunai yang saya menjangkakan kerajaan akan dalam bajet yang akan dibentangkan memberikan bantuan tunai. Mm -hmm. Dan saya menjangkakan saya mengharapkan kerajaan juga dapat mengalihkan pekebun pe pe kecil yang berasas getah ini untuk juga terlibat dalam tanaman sayuran ni sekarang ni. Okey. Siapa sangka Lina tayu, sayur sayur yeah. harga sayur naik yeah. secara mendadak Betul. kan? Dan ini adalah sebenarnya perkara yang boleh memberikan manfaat kepada mereka yang ingin terlibat di dalam okay. sektor aa, apa nama sektor pertanian. Salah satu perkara lagi yang penting dah. Yeah. Yang bukan bukan agak signifikan bukan hanya harga makanan saja naik. Okey. Bahkan harga yang melibatkan barang-barang uh, -barang, konstruksi perumahan itu pun naik. Betul. Bahkan automotif pun naik. Mm. Jadi apa yang kita boleh jangkakan adalah rumah pun berpotensi untuk naik mm -hmm. sebab berlaku kenaikan 10 ke 20% yearly. Yeah. So ini dia perkara penting untuk kerajaan lihat dan saya ingin mencadang kepada kerajaan mm -hmm. supaya melaksana atau memperkenalkan rent to home ni ataupun uh, apa nama pemilikan rumah secara sewa beli. Mm -hmm. uh, sekarang ni ada tapi perlu diperluaskan. Sebab apa? Kita tahu bahawa bila pada ketika ini ada kesukaran untuk memperolehi pinjaman mm -hmm. dan siapa yang dapat pinjaman pun tahun lepas dah empat kali naik OPR. Betul. Jadi ini dia perkara yang perlu dilihat oleh kerajaan untuk memperkenalkan pemilikan rumah secara sewa beli. Okey, saya amat setuju apa yang disentuh oleh doktor sebentar tadi dan pastinya kita juga nak tahu selain daripada kita memikirkan manfaat dalam bidang pertanian, kita nak membantu golongan usahawan kita. Bagaimana pula doktor melihat dari sektor pelancongan? Kerana ini ni juga salah satu sektor yang sedang membangun ketika ini. Bagaimana mungkin kita nak memastikan sektor ini dapat terus hidup dan berkembang dalam situasi ataupun kegawatan ekonomi yang boleh berlaku ini yang pastinya sedikit sebanyak akan menggugat sektor pelancongan yang baru nak hidup ni doktor. Betul, saya Rina, sebenarnya saya melihat soroti semula sektor pelancongan atau perhotelan, mutakhir ini kita dapati bahawa berlakunya satu kenaikan tarif elektrik bagi pengguna bukan domestik dan juga bukan PKS yeah. iaitu sekarang ni 20% bagi setiap kilowatt per jam mm -hmm. di mana kenaikan harga ni menyebabkan hotel ee uh, bil elektrik hotel melambung 20 ke 30% minimum. Uh -huh. Jadi apa yang berlaku adalah hotel pada ketika ini berhadapan dengan kesukaran. Dan kita dapati pun kita melihat harga hotel sekarang ini pun meningkat secara signifikan uh -huh. sebenarnya. Disebabkan mereka cuba menampung kenaikan uh, tarif elektrik itu sendiri. So saya ingin mencadangkan juga kerajaan supaya dapat menangguhkan seketika okay. kenaikan tarif elektrik kepada sektor-sektor yang berasaskan kepada pelancongan Rina sebab yeah. hotel ni lah nadi kepada sektor pelancongan. Betul. So pada ketika ni berlaku kenaikan tarif elektrik tu, ia sedikit sebanyak memberikan kesan. Kalau semalam saya membaca pandangan-pandangan uh, daripada persatuan hotel dan sebagainya, yeah. uh, mereka juga menyatakan kegusaran dan kerisauan mereka terhadap uh, kenaikan ni mm -hmm. yang melipat kos mereka 20 ke 30%, 30 naik. Okay. Soalan saya, bila berlaku kenaikan elektrik ni, adakah uh, uh, hotel ni akan absorb ataupun harga dia akan di berikan kepada pengguna. So tentulah harga itu akan dikongsi dengan pengguna dan sebab itu kita dapati berlakunya kenaikan yang signifikan. Dan ini yang perlu dilihat supaya ditangguhkan proses apa ni kenaikan ini sendirilah. Okey, baik. Uh, saya tak memetik apa yang disentuh oleh Yang Berhormat Perdana Menteri bahawa um, kerajaan katanya akan meneliti beberapa aspek lain termasuk daya saing, kepantasan dalam kelulusan perniagaan serta beberapa inisiatif baharu termasuk pendigitalan. Ini satu perkara yang saya kira perlu kita ambil peduli sebab kita tahu dalam dalam keadaan dunia yang semakin bertindak pantas ini. Uh, kita tahu sebelum ini kita ada RR40-an kosong. Bagaimana mungkin, uh, doktor sendiri melihat pendigitalan ini adalah salah satu fungsi utama untuk kita luaskan dalam pelbagai prospek ekonomi ataupun sektor ekonomi ini? Kalau kita lihat satu contoh yang paling mudah kenapa saya kata uh, pendigitalan begitu signifikan. Ambil satu data yang mudah. Yeah. bajet tahun lepas mm. adalah 372 bilion. Mm -hmm. Bayangkan. Alibaba dan JD.com yeah. syarikat e-dagang mm -hmm. di China mm -hmm. dalam masa 24 jam boleh dapat jauh lebih tinggi daripada bajet negara kita. Mm -hmm. Satu tahun yeah. mencakupi 32 juta rakyat Malaysia, 365 hari, Alibaba dan Digi.com boleh jual dalam masa satu hari saja. Yeah. Apa maksudnya? Begitu, bagaimana? Itulah lubuk emas sebenarnya. Sebab itu kerajaan memberikan fokus pada pendigitalan, uh -huh. khususnya dalam konteks perniagaan secara online. itu Cuma apa yang perlu ditikamkan adalah infrastruktur. Okay. Sebab contoh, saya bagi satu contoh. Saya menggunakan uh, e-wallet. Bila kita nak pergi ke syarikat, contohnya ke supermarket nak bayar, bila nak bayar guna cashless, kejap ada line, kejap tak ada line. Nak bayar pakai QR, kejap line ada, kejap line tak ada. Disebabkan itu penting untuk infrastruktur untuk menyokong digital itu 5G dan sebagainya perlu diperkenalkan dengan cepat supaya pendigitalan ini dapat bergerak dengan pantas, mm -hmm. rakyat akan memperoleh kesan yang positif, peniaga juga akan memperoleh kesan yang positif. Dan juga terbaru ni kalau kita lihat hari ini ada surat khabar menceritakan tentang ATM cas ringgit tu kan. Mm -hmm. dan doktor juga memberikan pandangannya. Saya juga memberikan pandangan mm -hmm. di dalam surat khabar mm -hmm. sebab kita telah beralih kepada cashless. Betul. Mengapa perlu di charge ringgit untuk uh, pengeluaran wang hmm. di bank yang beras, berlainan? Sebab sekarang kita balik cashless. Saya pada pandangan saya so sampai masanya Betul. uh, ATM ni tidak dikenakan charge uh, rm Ia telah dilaksanakan semasa PKP. Kalau tempoh hari boleh dan bank untung pun. Walaupun tidak mengenakan caj ya, RM1, kenapa kita tak boleh laksanakan pada hari ini? Pada ketika rakyat pun berhadapan dengan masalah yang sama atau bahkan lebih mencabar daripada dibandingkan sebelum ni. Setuju. Dan um, kita melihat bahawa ianya adalah sama-sama untuk berkongsi manfaat. Kita mahukan rakyat yang sejahtera. Di akhir perbincangan ini sedikit rumusan daripada doktor berkenaan dengan pembentangan semula bajet 2023 ini. Sudah tentunya kita mahukan rakyat sendiri yang diberi keutamaan dalam masa yang sama ekonomi negara ini terus mampan doktor. Okey, dia ada serampang dua mata Rina di sini tapi isunya adalah uh, pada ketika ini isu yang paling besar adalah berkaitan dengan harga barang. Okay. So saya menjangkakan kerajaan akan memberikan fokus kepada uh, sektor berkaitan dengan makanan dan pertanian. Uh -huh. So sektor ini akan mendapat bajet yang tinggi daripada kerajaan untuk memacu industri pemakanan dalam negara kita. Uh -huh. Dalam masa yang sama kerajaan juga perlu melihat dari subsidi itu. Sebab subsidi uh, yang berlaku atau lep, tahun lepas uh -huh. adalah ke, uh, unjuran lebih daripada 70 bilion. Okay. So bagaimana kerajaan dapat membuat perbelanjaan yang mampan supaya subsidi dapat diuruskan dengan baik, peralihan subsidi itu berlaku. Uh -huh. Dalam masa yang sama saya mengharapkan tadi supaya berlakunya pengurangan cukai pendapatan right. M40 dan T20 supaya mereka boleh berbelanja. Sebab apa Rina, kalau melalui perbelanjaan itu maka ekonomi itu akan bergerak. Baik. Uh, itu yang paling penting pada pandangan saya. Terima kasih banyak-banyak. Kita nak ucapkan kepada Profesor Madia TS Dr. Anwar Shah Bali Mahomet, Profesor Madia di Sekolah Perniagaan dan Ekonomi Universiti Putera Malaysia. Kita mengharapkan semuanya baik-baik belaka, Doktor, dalam situasi kita berdepan dengan kemelut ekonomi dunia ini. Pastinya kita mengharapkan rakyat ini diberi fokus dan keutamaan. Terima betul. kasih.